Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya ucapkan selamat jumpa lagi dan tentunya kabarnya sehat. Baik, di kesempatan kali ini saya bisa react kembali sebuah video, satu pernyataan yang membuat kita penasaran dari orang Malaysia, teman-teman ya. Ada satu pernyataan dari orang Malaysia mengenai satu kondisi bahasa Melayu di Malaysia. Bagaimana pernyataan ini mengatakan bahwasanya bahasa Melayu di Malaysia belum berdaulat. Maksudnya kata berdaulat ini bagaimana teman-teman ya? Oke, kita akan coba lihat dulu bagaimana penjelasannya sebelum kita bisa berkomentar. Silakan teman-teman tuliskan komentarnya dan jangan lupa teman-teman bisa like dan komen. Oke, langsung saja. Sebenarnya bahasa Melayu kita kena terima hakikat. Di Malaysia sebagai rakyat, bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan, bahasa rakyat negara ini. Siapa yang jadi warga negara dan siapa yang jadi rakyat kena terima bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Tapi kita lihat belum berdaulat ini gimana? Kalau kita tak gunakan bahasa Melayu sebagai tak ada undang-undang. Ini yang menyebabkan kelonggaran dari segi undang-undang kita, dan ini menyebabkan ramai di kalangan rakyat Malaysia berbilang bangsa tidak fasih dan menguasai undang-undangnya yang salah. Ini kita pergi kepada semua rakyat Malaysia. Sekarang kita pergi pada fokus apa itu Melayu, orang Melayu. Pasal 160 perlembagaan yang dikatakan Melayu itu berbahasa Melayu, beragama Islam dan mengamalkan budaya Melayu. Budaya. Jadi yang dikatakan Melayu itu ada juga Melayu yang tak fasih dan menguasai bahasa Melayu. Gitu. Adakah dia bukan Melayu? Ini tafsiran, tak ada undang-undang. Ini tafsiran saja apa itu Melayu. Jadi untuk garis panduan. Jadi bahasa jiwa bangsa dilihat pada bangsa. Jadi kita mesti lihat dari segi sosiologi, antropologi, apa itu Melayu, bangsa Melayu, bahasa Melayu. Itu satu. Dan kita lihat pula dari segi konteks politik pula, bangsa Malaysia. Ini kena lihat. Bangsa Malaysia adalah semua rakyat Malaysia, tak kira apa bangsa. Dijadikan bangsa Malaysia. Jadi, bangsa Melayu dan bangsa Malaysia. Jadi dalam konteks kenegaraan, dalam perlembagaan kita, bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan pada negara bangsa Malaysia. Tapi kenapa kita tukar pada bahasa Malaysia bukan tetap guna bahasa Melayu? Ini pun satu salah. Kita tidak boleh menggunakan bahasa ke Malaysia. Bahasa Malaysia baru tahun 1963 bermula dan digunakan tahun 70-an. Sebenarnya bahasa Melayu tetap bahasa Melayu. Dalam perlembagaan pasal 152, bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Ini kita kena kuat dan kukuhkan. Ini saya rasa pejuang bahasa semua orang undang-undang semua kata ini tegas. Jadi saya nak lihatkan bahasa Melayu itu bahasa jiwa bangsa. Jiwa bangsa orang Melayu satu. Bila kata bahasa Melayu, itulah perasaan orang Melayu, kasih sayang, kehebatan orang bertutur. Dan bahasa jiwa bangsa kepada bangsa Malaysia, setiap rakyat fasih. Yang menjadi masalah, bahasa Melayu tidak ada peruntukan undang-undang penguatkuasaan. Kalau salah penggunaan bahasa apa sebagainya nak dihukum, kecuali ada di kerajaan tempatan dari segi iklan kalau macam Dewan Bandar Raya ni banyak menurunkan kesalahan bahasa. Itu ada. Tapi dari segi percakapan, amalan, mesyuarat tak ada satu undang-undang yang menetapkan. Jadi bila nak menentukan dari segi falsafah bahasa jiwa bangsa, itu memang betul lah. Kehebatan bangsa Perancis kerana bahasa dia. Jepun kerana bahasa Jepun, Cina dengan bahasa Mandarin. Ini kekuatan. Kekuatan di Malaysia ialah bahasa Melayu. Tapi dari segi amalan kita tak sejiwa hebat jiwa bangsa itu seperti orang Cina, Korea, Jepun, Jerman, Perancis. Ini kelemahan kita. Jadi yang saya Gapena tetap mempertahankan bahasa Melayu sebagai bahasa orang Melayu, jiwa bangsa dan jiwa bangsa rakyat Malaysia atau bangsa Malaysia. Gapena tetap mempertahankan berdasarkan pada perlembagaan pasal 152 bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan menjadi bahasa perpaduan, bahasa kesatuan, bahasa ilmu, di pusat bahasa komunikasi dan menjadi bahasa antarabangsa. Nombor 5 di antara bahasa-bahasa ribuan yang lain, kita nombor 5 ranking. Jadi saya rasa tak nampak mengapa bahasa Melayu tidak dapat dimartabatkan. Yang penting semangat pemimpin.
Ini kan yang Pemimpinlah yang di patut Malaysia menunjukkan ya. contoh tauladan yang baik. Yang di Jadi saya Indonesia. mengesalah pihak atasan apabila bermesyuarat peringkat antarabangsa mewakili negara, gunakanlah bahasa Melayu sebagai bahasa komunikasi pengucapan. Lepas tu diterjemahkan dalam bahasa Inggeris seperti yang dilakukan oleh negara-negara yang sedang membangun seperti China, Jepun, Korea, Perancis, Jerman. Bila dia datang kat sini, pemimpinnya bercakap dalam bahasa muda mereka. Kita gunakan bahasa Inggeris, tak baik. Jadi saya rasa siapa yang patut laksana dan lakukan, dan tentu pucuk pimpinan. Jadi kita berharap kata pucuk pimpinan saja. Pihak swasta dan pihak orang datang nak berniaga, pastikan mereka menguasai dan belajar bahasa Melayu dengan baik. Bukan nak belajar bahasa Inggeris. Ini terjadi masalah kita. Bila saudara tengok, bila orang-orang lain bila bangsa lain datang ke satu negara, baik dari segi orang yang berniaga, kedutaan, dia akan menguasai bahasa setempat. Oh, ini. Misalnya kalau kita nak pergi Jepun, pastikan wakil-wakil kita fasih bahasa Jepun, bukan bahasa Inggeris. Kalau ke Jerman, bahasa Jerman, Perancis bahasa Jerman, pasti dia menguasai. Baru kita dapat menyelami perasaan, hati budi dan kemesraan kita berhubung dengan orang bahasa ibunda itu. Sebab itu di Malaysia juga, kita kena perkukuh dan kuatkan bahasa Melayu sebagai bahasa komunikasi, bahasa perniagaan, bahasa ilmu, supaya orang datang pun, orang nak berkomunikasi kita dengan dalam bahasa Melayu. Tapi sekarang tak jadi. Bila nak datang Malaysia, senang. Bahasa Inggeris saja sudah cukup. Macam Singapura. Singapura lain. Dia negeri yang tak ada mempunyai kekuatan jati diri. Kita ada bahasa Melayu. Jadi kita rasa bangga, kuat. Ini yang dikatakan jati diri. Gapena tetap perjuangkan dari sekarang masa-masa dan bersama-sama kerajaan. Memastikan bahasa Melayu menjadi bahasa komunikasi, bahasa antarabangsa, bahasa ilmu dan sebagainya. Jangan pelecehkan. Sebab kami... Oke, teman-teman ya, demikian ya. Maksud dari pernyataan ini bahasanya bahasa Melayu itu belum berdaulat. Bagaimana bahasa Melayu itu pada intinya belum bisa dipergunakan untuk sesuai dengan apa yang diinginkan ya, seperti yang dicontohkan dalam ulasan tadi. Dan menurut kalian teman-teman gimana ya? Silakan teman-teman bisa komentar saja. Bahasa Melayu di Malaysia belum berdaulat. Oke, ini tidak terjadi di Indonesia. Bagaimana bahasa Indonesia malah justru bisa berkembang dengan baik ya, walaupun betul tidak dinafikan bahasanya bahasa Indonesia juga berakar dari bahasa Melayu, tapi secara perkembangannya bahasa Indonesia sudah bisa berdiri sendiri dengan serapan-serapan dari bahasa luar ya, banyak banget. Dan bahasa Indonesia sendiri punya satu historis bagaimana bahasa ini bisa menyatukan dari ratusan suku, bahasa suku etnik di Indonesia menjadi satu NKRI. Oke, terima kasih dan sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.